kami telah beri span di mana kami telah gunting dan menjadikan bentuk sebegini. Sebegini kami bentukkan span sebegini adalah untuk keselesaan pesakit, di mana untuk letak di bahagian sesuai untuk letak di bahagian lumbar lumbar pesakit. Untuk mendapatkan span ini kelihatan lebih menarik, kami akan membalut dia dengan kain. Yang mana? Kami menggunakan kain cotton yang lembut yang sesuai untuk keselesaan pesakit. Okey, sekarang kita sedang dalam proses menjahit kain tadi mengikut bentuk span yang telah kami potong. Ini adalah hasil untuk immobilization device kami setelah kami jahit menggunakan kain. Cik Hamidah Hamzah. Okay, nama Encik Jamidah Hamzah nombor IC 941321 betul? Boleh saya tengok borang Encik? Okay. So Encik nak tarik first period Encik bila? Kau tak cakap saya semalam. Semalam? Okay, semalam. Okay, Encik boleh masuk? Okay, kita akan buat bahagian pinggang cik. So encik boleh baring ya. Encik boleh baring dulu. Baring mengiring ya. Mengiring. Okey. Sebelum tu letak sebelum cik baring nak letak. Letak di bahagian sini dulu eh. Okey. Kaki kena flex ya. Okey. Tangan di atas. Okey. Lepas tu okey. Encik tarik nafas. Lepas nafas seperti macam biasa ya. Okey. Expose.